kena. Ayo sana aku sendiri lah, kena kira. Ini aja nunggu petang hang nanti mak pun kena mandang. Oh kena apa dia? Nah Jan, sedul sikit tak Jan? Ayo sana, ramai pun. Ada ni pak. Okey kan, balikkan tangan. Ayo sana diri Rajan. Tak ada ulo dul sih pak. Das tak asjan. Ini pak. Siapa ya, udah apil? Karena nak gilo, kau nak labai nak? Apa ni labai? Jera sebus. Semut nak. Jan, apa ni ketinggian Jan? Kau jangan. Sini. Nak pindah hujan. Nah, dah kok. Nah, dan kan dua aja. Ingat pakai. Oh, asari usah. Aku kaya. Dia rasa bos. Nah kena. Tak ada putih jangan kenang nak. Ayo nak. Wih, kau mai pakai nak. Dia enggak mai pahadi pun dia. Oh, kamu dagu kena. Kau mana aku nak? Nah, kan yang bau kau yang mulai kau itu nak. Kuya aja, naik lah kau anak kau anjan. Oh, kau itu nak. Oh, dia kakak abot. Dia kakak abot. Dana. Tengok na. Butet. Nara jangan na, dul kayu jandul ni mungkin dah. Kena nasi ubus rai muha. Jan. Kau sana be, ya nak? Dah kau panas. Jangan kena nas tas air dan kuah si kuyer anak.
Bonito, eh. Nas ubos dyan, na ilaghan dyan. Kanan duha nga mag-ayo sa nakuya. Ano ka lang may pwede yan. Hindi pa. Hapit na nga. Mapata ka itong... Hindi makipis mama nga. Yabo! Palaya girl.